Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Durhanani binti Saiful Suhardi. Saya seorang guru di Putrajaya. Saya telah berkecimpung dalam bidang pendidikan selama 7 tahun. Okey, saya memang sangat suka bidang pendidikan sebab bagi saya dia adalah salah satu saham akhirat saya lah, sebab saya dapat memberi ilmu yang bermanfaat. Okey, cuma bila ialah duduk di Putrajaya, saya simpanan saya selalu kurang. Okey, jadi saya memang tercari-cari juga apa income yang boleh bantu saya untuk menambahkan income saya. Jadi bila saya diperkenalkan, okay, saya diperkenalkan dalam bisnes yang sangat hebat ini. Allah bagi rezeki saya dalam bisnes ni diperkenalkan oleh sahabat baik saya Imran Hafizun dan Salihuddin, dan alhamdulillah saya sangat dibimbing sangat hebat oleh Ustazah Zunainah dan Dr. Himna dan Dr. Aziz. Okey, bila saya dah diperkenalkan dengan bisnes ni, saya tak sangka saya dapat kumpul dalam masa 4 bulan 18K, dan dia sangat membantu saya untuk saya buat simpanan yang lebih baik. Saya suka dengar tadi. Dalam masa 4 bulan, Ustazah dapat menyimpan RM18,000. Ya. Betul? So itu satu pencapaian Bagaimana terjebak ni dalam MWay ni? Itulah. Kalau nak kata join MWay ni, kalau nak ikutkan cerita, kalau saya ikutkan ego saya lagi, saya tak join MWay ni. Sebab nak kata saya ni sepanjang setahun, hampir setahun, sahabat baik saya Imra, dia selalu call saya, dia message, dia datang ziarah saya juga. Dia nak tunjukkan plan marketing ni, dan saya memang selalu menolak. Kalau nak kata saya ni masa tu nak beli, first saya beli produk adalah iron. Itu pun saya tak nak jadi ahli. Saya kata, Imra, Ijun, guna je awak punya ID. Saya tak nak. Saya macam tu. Lepas tu, nak kata saya tak nak pun apa bonus ke apa. Saya kata saya nak beli barang je. Okey, lepas tu dia ajak pergi kelas sebab kalau kita pergi kelas sekali, kita tak faham lagi. Saya pernah pergi kelas sekali, saya ingat lagi di Bangi saya join, sebab kalau dia pernah ajak pergi Kota Kemuning, bagi saya jauh. Saya tak nak pergi jauh. Saya sibuk, saya cikgu. SPP lagi. Sampai malam, ustazah lagi ada kerja dekat sekolah, lepas balik sekolah kadang-kadang pukul 5, lepas tu lepas sekolah usrah lagi, pergi surau lagi, tengok budak-budak, jadi saya tak ada masa. Lepas tu kalau saya pergi kelas pun saya ajak Imra bersembang kat belakang. Jadi lepas tu lama-lama saya macam bila kita diajak hari-hari kan, dan saya memang ada masa yang saya tak bagi dia call lagi. Memang saya ada rasa macam nak stop ajak tah. Macam tu kan. Macam tu. Saya memang ada perasaan tu dulu. Okey, lepas tu sampai satu masa Imra sebenarnya Imra ada hadiahkan saya sesuatu sebenarnya. Dia ada hadiahkan saya body key dengan set, sebab dia tahu saya ni ada masalah berat badan, jadi dia nak bantu saya. Saya rasa saya mudah terkesan dekat situ. Hadiahkan saya, dia kata dia nak tengok saya sihat. Lepas tu saya mula buka hati untuk saya kata okeylah. Saya kata sebab masa tu dia ajak pergi BES. Saya kata tapi masa tu dah mahal. Bagi saya mahal. Sebab 520 untuk suami isteri. Jadi saya pergi seorang. Saya kata okey, ini penentu saya. BES ni penentu saya. Kalau saya betul-betul saya MW ni bagus, saya nak dengar BS, saya sanggup laburkan masa tu 270 untuk seorang. Saya kata suami saya jaga anak, saya pergi. Macam tu. Lepas tu subhanallah, saya tak sangka bila saya buka hati, dan itulah permulaan kepada kisah hidup saya dalam MWC. Alright. So maknanya Ustazah terjebak ni sebab produk lah, body key tadi kan. Alright. So di seminar BES, Business Expansion Seminar besar tu. Betul. So, di mana turning point, di mana point yang menyentuh hati, yang menyentuh hati ketika tu, yang menyebabkan Ustazah kata, aku kena buat bisnes ni. Okay. Kalau saya nak flashback balik pasal BES tu, tak boleh doktor, saya bakal menangis. Sebab saya memang 2 hari tu saya menangis sahaja.
walaupun mana mulanya saya tak lupa adalah saya telah, bila saya teringat balik cerita Diamond macam saya pun dulu macam tu sama. Saya kan masa awal pergi BS saya tak bangun, saya tak tepuk, saya tak buat apa. Saya nak dengar je apa benda dalam apa benda bisnes ni sebenarnya. Lepas tu memang hari pertama saya datang saya tak bangun. Saya orang tepuk, saya tak tepuk. Tapi bila saya dengar sharing, saya tak ingat. Tapi yang saya antara menyentuh hati, Dr. Aziz, memang tu saya menangis. Dan diamond-diamond yang lain lah. Tapi kiranya saya rasa kita ada peluang untuk ubah diri. Jadi, kalau kita tak ambil peluang tu, dia akan berlalu. Macam tu. Jadi dari situ, saya nampak sebab orang yang sharing dalam tu semua hebat. Jadi kenapa saya tak ubah diri saya untuk jadi hebat? Dulu saya rasa saya tak mampu. Saya tak pernah impikan ada rumah besar, kereta besar bagi saya. Tak apalah, Allah dah bagi suami yang baik pun dah cukup. Walaupun kehidupan kami biasa, sangat biasa. Tak kaya macam orang lain. Ialah rumah sewa, quarters, tingkat 3. Saya rasa saya akan habis pencen di situ, saya rasa. Tapi bila saya dah pergi BS, subhanallah, saya terus ubah mindset. Saya ada peluang. Allah dah hadiahkan saya peluang, why not saya tak grab benda tu. Okey Ustazah, apa prioriti keutamaan Ustazah waktu tu bila dengar perkongsian ramai? Ustazah nampak apa? This business Ustazah buat untuk apa? Saya memang nampak untuk family. Saya nampak family saja sebab saya sangat sibuk. Bagi saya kurang masa dengan family saya sebab kadang-kadang pun bila saya balik malam, kadang-kadang kan sekolah kan agak sibuk kan, bergantung sekolah lah. Tapi sekolah saya sibuk juga. Jadi saya rasa kita apa pilihan yang kita ada dalam hidup kita. So bila kita diberi pilihan, kita cuba ambil pilihan yang lebih baik. Bila kita jumpa satu peluang, kalau kita tak ambil, bukan orang lain yang rugi, kita yang rugi. Suami jaga anak masa tu, saya datang, saya ingat lagi pada hari saya pertama berdaftar, saya datang dengan Sofia bawa downline. Masa tu saya kenal Sofia baru dia 21 kan. Saya tercabar saya kata dia muda. Kenapa dia boleh pergi BST bawa downline? Saya terkontong-kontong seorang-seorang macam tu. Tu saya ada satu, lepas tu saya kata walaupun saya baru nak pergi tapi saya kata saya rasa bisnes sangat hebat. Saya simpan dalam diri saya akan pastikan kalau saya belajar betul-betul dalam BST kali ni, saya akan pastikan saya akan bawa beberapa orang lagi. Sebab saya tercabar dengan Sofia masa tu hari pertama saya pergi dengan dia. Dia bawa downline dia yang jauh lebih tua daripada dia. So, okay. Ustazah masuk BST. Tanpa zero knowledge of business, kemudian apa sebenarnya BST yang dah mengubah minda, mengubah karakter Ustazah? Apa tu? Apa yang ada dalam BST? Subhanallah, dalam BST saya dapat ilmu yang sangat banyak daripada presenter-presenter yang sangat hebat. Saya dapat sentuhan direct daripada, sebab saya ingat speaker bercakap, Dr. Hina, Dr. Aziz pun selalu memberi semangat. Saya belajar tentang syarikat, saya belajar tentang produk, saya belajar tentang pengurusan keuangan, saya belajar tentang membina personaliti diri saya. Sebab saya ingat lagi masa hari pertama kan kita kena bentang di hadapan. Pada minggu pertama saya bentang tu saya memang ketawa dan saya tak ingat. Dan saya tanya penonton lagi, saya kata apa benda tajuk saya nak bentang saya tak ingat. Nak kata pada minggu pertama tu memang teruk sangatlah saya pada minggu pertama saya sampai tu, nak kata zeronya saya dalam bidang bisnes. Okay. So apa jadi selepas 4 minggu? Program BST ni 4 minggu kan? So apa jadi? Adakah Ustazah sendiri merasakan apa yang telah berlaku, perubahan yang berlaku pada diri? Alhamdulillah, dari minggu ke minggu kita fokus, kita bila kita dah letakkan diri kita pada, contohnya kita nak pergi BST kan, maksudnya kita fokuskan diri kita dalam 4 minggu tersebut. Bila kita fokus,
kelas dia, demo dia, walaupun kita masih baru, tapi bila kita fokus, insya-Allah saya yakin dengan keberkatan apa ilmu yang kita belajar tu, kita dapat. Jadi kalau saya menjadi lebih yakin dan saya membina jati diri saya dan karakter saya sebagai seorang yang lebih berani dan independen. Bagaimana keadaan bisnes? Berapa persen ketika tu? Saya bulan 3 saya dapat 6%. Habis 6%. 6%. So dalam berapa bonus tu waktu tu? BST saya dapat 178. So apa berlaku bulan berikutnya Ustazah dengan keyakinan, dengan ilmu yang ada tu Ustazah teruskan, betul? Alhamdulillah masuk bulan bulan kedua BST bulan 4. Saya dapat 20 orang dan bila kita dah pergi BST dan kita tahu BST ni kita sangat dapat banyak ilmu dan dapat membina kita untuk bisnes ni. Jadi daripada situ saya bawa 6 orang. Dan lepas bawa 6 orang, alhamdulillah bisnes saya daripada 6% saya terus pergi 18%. So 18% waktu tu dapat berapa? Lebih kurang 2,700 nak ke 3,000 masa tu. Kemudian ada BST seterusnya Ustazah bawa lagi. Betul? Bawa. Dan Ustazah start capai 21% pada bulan 5. Betul. Bulan ketiga BST. Okey. Ingat tak Ustazah tadi mula-mula masa Ustazah diajak untuk dengar MW. Imra ajak Ustazah ada banyak bagi alasan. Mengajar, lepas mengajar Ustazah kan. Di mana alasan tu? Kat mana alasan tu bila dah nampak bisnes, bila dah ada matlamat? Kat mana alasan tu? Itulah. Mungkin dah tenggelam ke laut dalam sebab saya yang timbul. Ya, sebenarnya macam tu. Ini untuk pelajaran semua. Sebelum kita nampak kita tak ada arah tuju, kita akan gunakan semua jenis alasan di dunia. You nampak semua jenis alasan itulah yang you gunakan. The moment pada ketika you nampak hala tuju you nampak matlamat you nampak impian you, sebenarnya alasan tu dah mula hilang. So sama juga. So ini pelajaran untuk semua yang berada di sini. Kalau prospek kita masih bagi alasan, maknanya dia belum nampak MW. Itu saja. Dan sama juga kalau kita pun masih memberi alasan, maknanya kita belum nampak MW. Okey Ustazah, bila capai 21%, first time capai 21% bulan 5, berapa MW start dapat bonus? Lebih kurang 3,500. 3,500. Alright. So kemudian Ustazah terus berkembang, grup makin berkembang. Ustaz? Betul? So bulan 5, bulan 6 grup berkembang dan Ustazah pun capai juga 21%. Cuma bezanya, ada beza tak? 21% bulan 5, tarikh capai 21% tu berapa hari bulan? Semestinya hari terakhir. Pada kali pertama tu hari terakhir pukul 9 malam. 9 malam. Waktu tu lah lebih kurang kalau ingat berapa besar grup Ustazah waktu tu? Saya rasa dalam lebih kurang 200. Something. Okey, 200 orang. Kemudian bulan berikutnya Ustazah close 21%. Berapa hari bulan waktu tu? Masa tu seingat saya kalau masa bulan kedua 25 hari bulan. 25 hari bulan dah close 21%. Agak-agak grup berkembang tak waktu tu? Sangat berkembang dengan pesatnya masa bulan kedua dengan bulan ketiga. Betul. So berapa orang? Saya rasa masa bulan kedua 270 lebih dah mula 270. Naik. Kemudian bulan seterusnya? Bulan ni, bulan ketiga saya close 23 hari bulan. 300, lebih kurang 200 orang. Alright. So kawan-kawan yang mendengar, sebenarnya MW is business networking, business jaringan. Lagi ramai jaringan kita, lagi mudah kita nak capai matlamat. So ini yang berlaku pada Ustazah Anani. Dia besarkan grup dia. Dia bukannya makin sibuk
asyik menjual je, bukan. Dia share bisnes ni dengan ramai orang. Setakat hari ni lah 21%, berapa MW pernah bagi yang tertinggi? Tertinggi bulan lepas. Bulan lepas 6,000, hampir 6,200. Bulan ni dia turun sikit 6,090 nak 6,100. Okay, alright. So itu adalah extra income kan? Ustazah masih bekerja, masih ada income sendiri. Bila ada matlamat, hari ni dia boleh capai. Okey. Ada tak halangan? Ada tak cabaran? Bagi ustazah lah mungkin share, sebab ramai orang terasa kan bila nak buat ni fikir banyak, ada yang akan reject. Tapi dari ustazah sendiri, apa rejection ataupun halangan yang agak besar? Ada tak orang reject ustazah? Ada tak bila dah demo orang tak beli? Bila dah cerita MW buat marketing plan, orang tak join? Ada tak? Oh, banyak. Orang reject tu biasa. Yang terima tu luar biasa. Betul. Sebab dia ada skeptikal kan, macam saya dulu. Sebab itu kita sabar, sebab kita pun macam tu. Jadi maksudnya bilalah orang tu dia belum menerima dan menolak, maksudnya kita belum habis cerita pasal bisnes ni. Sebab semua orang perlu dapat ilmu pasal bisnes ni. Ramai yang perlukan kebaikan Nutrilite, kebaikan Artistry. So mungkin kalau tak nak tu mungkin kita yang kurang lagi dalam memberi penerangan, santuni dan sebagainya. Okey. Jadi apa yang ustazah buat kalau kena reject? Kalau ada rejection daripada kawan-kawan? Saya rasa tak semua kawan-kawan ustazah terima ataupun join dengan ustazah kan. So apa sebab ramai orang takut ni, takut kena reject, takut kena orang tak beli kan, bila dah demo orang tak beli. So boleh share sikit tak apa ustazah buat bila orang tak respon dengan kita punya apa yang kita syorkan? Kalau kita dalam seingat saya dalam PST, dalam kita sharing-sharing sebelum ni, apa yang kita belajar, contohnya kalau saya salah step, saya memang rujuk terus Kak Zu. Maksudnya bila kita down ataupun kita ada masalah apa-apa, saya memang call ke, message ke, direct kepada kita. Kita ada mentor, kita ada doktor, kita ada Kak Zu, upline DD kita ada upline kita. So bagi saya sebenarnya up and down tu memang akan rasa dan sentiasa akan rasa bila kita buat. Bila kita tak buat, kita tak rasa apa-apa. Tapi bila kita buat, kita akan rasa, dan bagi saya tindakan terbaik adalah kita cerita kepada orang sepatutnya, iaitu cerita kepada upline DD kita. Ataupun kita sharing kepada Dr. Hina, Dr. Aziz, apa-apa saya rujuk pada upline DD. Sebab so, maknanya ustazah gunakan sebab dalam MW ni konsep dia adalah mentoring kan, mentor. Ya, semua orang ada mentor, semua orang ada upline, semua orang ada DD. So mereka ni lah yang akan segala problem tu kita kena luahkan dekat dia orang. Okey, ada tak skill baru yang ustazah kena belajar bila dalam bisnes ni? Ni ramai juga yang tak nak belajar kan, maknanya dia nak berjaya tapi tak nak belajar. Dia nak berjaya tapi tak nak ada skill baru, dia tak nak belajar skill baru. So sebab saya tengok ustazah banyak dekat ada TikTok kan? Ada dekat Facebook. So maknanya ustazah ambil ilmu-ilmu baru ni untuk supaya, sebab misi dia nak capai impian tadi. Betul? Nak impian kita capai. Jadi ustazah saya tengok banyak ke situ. Apa nasihat ustazah dengan ni untuk develop skill-skill baru? Bagi saya kita ada satu sebab bisnes kita sendiri kan. Sebab kita tahu ini bisnes kita kalaulah bisnes kita down ataupun jadi apa-apa masalah kat bisnes kita tak boleh salahkan upline, kita tak boleh salahkan downline. Sebab ini adalah tindakan kita sendiri. So bila kita tahu kita yang memegang bisnes kita yang kena ada kreativiti untuk mantapkan bisnes kita sendiri. So kalau nak kata saya memang tak ada, dulu saya tak reti apa-apalah TikTok ke video apa benda, saya tak reti.
tapi kita tengok kan, kita tengok daripada leader-leader, kita belajar daripada, sekarang ilmu sangat mudah untuk dicari. Search je lah dekat Facebook ke, search je lah dekat YouTube ke. So bagi saya, kita nak, kita buat. Maksudnya jangan jadikan alasan kita tak tahu, lepas tu itulah tak berkembang, upline lah tak cerita kat saya. Kita tak boleh macam tu sebab kita sedar bahawa ini bisnes kita sendiri dan kita yang menentukan hala tuju bisnes kita dengan kita merujuk kepada mentor kita yang dianugerahkan oleh Allah. Sebenarnya saya pernah tanya Ustazah, sebenarnya apa yang betul-betul Ustazah nak? Ustazah nak masa dengan family, betul? Ustazah nak masa dengan anak-anak. Betul. Kalau boleh pagi nak dengan anak, hantar anak sekolah, ambil anak sekolah, makan dengan anak, kan? Itu semua impian mak ayah. Alright? Sebab itu impian yang paling besar, tapi Ustazah sanggup untuk belajar, kan? Belajar. Terpaksalah belajar. Benda yang kita tak tahu, kita kena belajar. Di meeting ni, ramai yang baru Ustazah. Ramai yang baru, ada yang baru join sebulan, ada yang bawah 2 bulan, 3 bulan. So, apa nasihat kalau nak memulakan bisnes ni? Pertama sekali, kita bagi saya, kita tak berjaya kalau kita tak ada satu sistem yang baik. Bagi saya bersyukur sebab saya join Business Amway dalam sistem yang sangat hebat, CSE. Jadi kalau kita baru, pertama sekali memang wajib untuk macam saya, wajib untuk kita pergi BST lah yang pertama sekali. Nak tak nak, kalau kita kata kita serius, tak pergi BST, maksudnya awak tak serius lah. So maksudnya kalau kita serius dan kita nak capai impian kita, memang kita kita kena lalu satu BST ni. Lepas tu kita kena selalu rujuk upline DD kita, selalu rujuk mentor kita, jangan miss, tak boleh miss. Sebab kalau kita tak pergi BST, rujuk upline pun tak, maksudnya itu mungkin kita hanya cakap-cakap kosong macam nak buat bisnes. Sebab kita dah ada sistem yang sangat hebat. Kalau kita tak rasa lagi benda tu, silalah rasa benda tu dan ikut, follow je sistem yang ada dan cari ilmu, bantu orang lain. Nak tahu sistem tu kena mulakan join, masuk dalam BST. Dalam BST baru anda nampak apa itu yang dimaksudkan dengan sistem. Sistem ni maksudnya bila anda berada dalam sistem tu, anda akan follow the flow. Ikut, perlu buat ini, buat. Lepas tu anda akhirnya macam jadi ujian Ustazah, dia seperti satu kilang, raw material, bahan mentah, bila keluar dekat ujung sana jadi satu produk. So Ustazah dengan tak tahu apa-apa, cumanya dia tahu dia ada matlamat, dia ada impian, dia masuk dan bila dia keluar, dia jadi satu orang yang berbeza. Okey Ustazah, mungkin ni soalan akhir. Daripada Ustazah tak ada ilmu perniagaan, Ustazah tak tahu, tak pernah, yalah kata orang tak pernah betul-betul serius menjual kan. Berapa sales Ustazah yang dalam Amway? Sales total sales bukan PV. Kalau Ustazah boleh tahu tak berapa dalam sebulan, mungkin bulan lepas, boleh tahu tak berapa sales keseluruhan? Berapa PV? PV kalau bulan lepas 18 ribu PV kan? 18,000 PV kali lebih kurang kali 4 RM72,000. Alright, so maknanya Ustazah dengan grup, dengan kebolehan masuknya sales grup Ustazah ada lebih 70,000. Ya betul. RM70,000. Lebih RM70,000. Apa yang saya nak tunjuk? Apa yang saya nak katakan? Dengan tak ada knowledge apa-apa. Ustazah dah join Amway dengan zero knowledge. Yang Ustazah ada hanya impian nak ubah kehidupan. Nak ada banyak masa dengan anak, dengan ibu bapa. Ustazah ada itu je. Yang lainnya sistem jalankan. Alright, Ustazah masuk dan Ustazah keluar sebagai orang yang berbeza. Hari ini daripada tak tahu menjual, bukan saya nak suruh menjual, tetapi tak tahu nak memulakan bisnes, hari ini sales Ustazah lebih 70,000. Kawan-kawan, ini yang kita katakan, you cuma ada perlu satu je. You perlukan you punya impian. You yakin tak dengan Amway you boleh capai impian you? So selebihnya sistem akan settlekan.
Cuma anda sanggup belajar saja.